English 4. Unit 1. Nice to see you again. 1. Boy. 2. Look at. 3. Thanks. 4. Bye. 5. Boy's name. 6. Classroom. 7. Greet. 8. Friend. 9. Good evening. 10. Classmate. 11. Fine. 12. Look. 13. Children. 14. Nice to see you again. 15. Primary school. 16. Sing. 17. Good morning. 18. I'm from. 19. Teacher. 20. 2. 21. Late. 22. It's nice to see you. 23. America. 24. My. 25. It's nice to see you again. 26. I am. 27. New pupil. 28. New. 29. Sorry. 30. Well. 31. See you later. 32. Pupil. 33. Again. 34. Good afternoon. 35. It's nice to meet you. 36. Good night. 37. See you tomorrow. 38. Class. 39. See you soon. 40. She. 41. Thank you. 42. Tomorrow. 43. Hometown. 44. Hello. 45. Girl's name. 46. Hi. 47. England. 48. We're. 49. Student's card. 50. From. 51. Goodbye. 52. Australia. 53. Nice to meet you. 54. Nice to see you. 55. He. 56. Coming. 57. Right. 58. See. 59. Dear children. 60. Daddy. 61. Meet. 62. How are you? Dot 63. School. 64. Card. 65. My name is. 66. Girl. 67. Student. 68. About. 69. Make. 70. Yourself. 71. Where. 72. Tell. 73. Name. 73. Name.